Kita Kita FM, suara rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita, jangan halang kami raihkan keadilan. Persoalannya, adakah ini soal keadilan atau dendam politik? Adakah bahasa yang digunakan mencerminkan kematangan kuasa? dan sejauh mana hubungan dalam kerajaan perpaduan mampu bertahan dengan retorik seperti ini. Kenyataan pengerusi jawatan kuasa disiplin DAP yang melabel penyokong Najib Razak sebagai pencinta seorang penyangak bukan sekadar serangan politik biasa. Ia membawa nada kemenangan yang keras, seolah-olah mahu menutup ruang empati dan perbezaan pandangan dalam masyarakat. Pendirian bahawa mereka berbangga memainkan peranan dalam pemenjaraan Najib dan mengajak orang ramai meraihkan keputusan mahkamah menunjukkan satu sudut pandang yang sangat hitam putih. Bagi mereka, sabitan itu adalah simbol kejayaan reformasi dan keadilan mutlak. Namun, dalam realiti politik Malaysia, keadilan tidak pernah wujud dalam ruang kosong. Ia sentiasa ditafsir melalui lensa emosi, sejarah dan kesetiaan politik. Bagi sebahagian besar ahli dan penyokong Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu, Najib Razak bukan sekadar seorang tertuduh atau banduan. Dia adalah bekas presiden parti, bekas perdana menteri dan figura yang pernah membawa kemenangan besar kepada parti. Maka apabila ada pemimpin Democratic Action Party secara terbuka menindir dan meraihkan penderitaan tokoh ini, ia dilihat sebagai penghinaan kolektif, bukan sekadar pendapat peribadi. Reaksi setiap usaha agung pertubuhan kebangsaan Melayu bersatu yang menyifatkan kenyataan itu sebagai tidak berperi kemanusiaan mencerminkan luka yang masih belum sembuh dalam hubungan dua parti ini. Apabila cadangan supaya kedudukan dalam kerajaan perpaduan dikaji semula mula disebut secara terbuka, ia menunjukkan isu ini sudah melangkaui media sosial dan memasuki zon krisis kepercayaan. Lebih menarik, Parti Keadilan Rakyat pula cuba memainkan peranan sebagai penenang kritikan daripada pemimpin mereka sendiri terhadap kenyataan Democratic Action Party menunjukkan kesedaran bahawa bahasa politik yang keterlaluan hanya akan mengukuhkan jurang bukan menyelesaikan masalah ini satu isyarat bahawa tidak semua rakan dalam kerajaan selesa dengan pendekatan meraikan kejatuhan lawan secara terbuka dari sudut undang-undang, keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang menolak permohonan semakan kehakiman Najib Razak memberikan kejelasan bahawa titah adendum tahanan rumah tidak mempunyai asas perundangan. Mahkamah bercakap berdasarkan peruntukan undang-undang bukan sentimen. Namun, persoalannya, adakan wajar keputusan mahkamah ini dijadikan pentas untuk ejekkan dan provokasi politik? Di sinilah garis halus antara menegakkan keadilan dan meraihkan penderitaan orang lain. Keadilan sepatutnya membawa rasa keinsafan, pembetulan sistem dan pengajaran kepada semua pemimpin. Apabila ia diraikan dengan bahasa menghina, mesej reformasi itu sendiri boleh menjadi rosak. Rakyat yang berada di tengah akan mula melihat keadilan sebagai alat politik bukan prinsip sejagat. Isu ini juga mendedahkan masalah lebih besar dalam kerajaan perpaduan selagi pati-pati komponen bercakap kepada penyokong sendiri dengan nada permusuhan selagi itu kerjasama hanya bertahan di atas kertas bukan dalam hati demokrasi tidak mati kerana perbezaan pandangan tetapi ia boleh rosak apabila kemenangan diraikan tanpa empati dan kekalahan dilayan tanpa maruah akhirnya persoalan sebenar bukan sama ada Najib Razak bersalah atau tidak di sisi undang-undang mahkamah telah membuat keputusan Persoalannya ialah, apakah jenis politik yang kita mahu bina selepas ini? Politik yang mendewasakan rakyat atau politik yang terus menyuburkan kebencian? Jika keadilan ingin diraihkan, biarlah ia diraihkan dengan kebijaksanaan, bukan dengan kata-kata yang menambah api dalam masyarakat yang sudah lama terbelah. Itu dia ulasan dari Kita Kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.